TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera Anda bersama kami di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM Nama saya Hanif Sean Dan saya begitu teruja dengan apa yang kita ingin pelajari hari ini Tetapi sebelum itu kan yang penting kita sama-sama Mengurangkan nombor-nombor COVID-19 Dan bagaimana kita lakukan begitu? Senang saja Patuhi SOP dengan tiga cara yang mudah yang pertama, pastikan anda memakai pelitup muka. Nombor dua, kalau terpaksa juga keluar rumah, ya, mungkin untuk beli barang keperluan asas, amalkan penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter antara anda dengan orang seterusnya. Yang ketiga, paling senang jaga kebersihan diri dan paling asasnya ialah jaga kebersihan tangan anda, pastikan basuh dengan air dan sabun yang secukupnya. Baiklah, untuk sukses SPM 2021 hari ini, saya sekali lagi saya ingin mengatakan saya sangat teruja kenapa sempena bulan kemerdekaan ini kan topiknya sangat menarik dalam mata pelajaran pendidikan moral. Dan tentunya kita membawakan kepada anda tenaga pengajar yang begitu mahir dan berpengalaman. Ha, pengalaman dia nak sama dengan umur saya tau. Tapi sebelum itu kita tengok dulu profil guru. Itu dia, anda telah tengok profil guru kita iaitu Cikgu Kaladevi anak perempuan Arumugam dari SMK Engku Hussein Semenyih Selangor dan Cikgu terima kasih kerana bersama kita hari ini Cikgu. Cikgu terima boleh terima perkenalkan terima kasih. diri sendiri sikit. Okey, salam sejahtera semua. saya Cikgu Kaladevi anak perempuan Arumugam. seorang guru yang mengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Engku Hussein Semenyih. Dan uh, saya mengajar mata pelajaran pendidikan moral tingkatan 4 dan tingkatan 5. Baiklah well, cikgu dan juga cikgu juga guru cemerlang pendidikan moral dengan 33 tahun pengalaman betul cikgu ya? Yeah? Uh, pengalaman mengajar 33 tahun lah. Jadi guru cemerlang dalam umur 38 sampai sekarang lah. Dan oh. menunggu pencen lah. Itu saya, itu saya rasa <laughs> terbaik cikgu. Cikgu dalam mata pelajaran moral hari ini kita akan mempelajari mengenai keunikan Rakyat Malaysia, mungkin cikgu boleh terangkan sedikit secara secara ringkasnya apa yang kita akan belajar hari ini. Baiklah, bahagianya kita lahir sebagai seorang rakyat Malaysia ialah kita hidup dalam sebuah negara yang terdiri daripada rakyat pelbagai kaum ya. Kalau dulu asasnya kita katakan kita ada rakyat orang Melayu, orang Cina, orang India, Kadazan, Iban dan sebagainya kita ada lagi sekarang kacukkan kacukkan perkahwinan ya dan kita ada lagi penduduk penduduk daripada warga orang asli dan sebagainya jadi kita memang ada variasi penduduk ya, di negara kita walaupun negara kita mempunyai penduduk yang banyak variasi tetapi kita hidup sebagai satu masyarakat di bawah satu eh tonggak sebagai rakyat Malaysia itu yang kita kata kebanggaan dan kita punya banyak keunikan ya variasi-variasi yang has dihasilkan kerana adanya pelbagai penduduk ini yang menyebabkan negara kita sangat-sangat istimewa Baiklah cikgu, saya rasa itulah yang terbaik ya. Saya, saya sangat suka dengan penjelasan cikgu tadi iaitu keunikan dan keberbagaian serta perpaduan ya dalam Malaysia ni cikgu. Dan tentu cikgu bukan kita berdua saja dekat studio hari ini. Kita ditemani oleh murid-murid di dalam talian ada enam orang. Ha, mana adik-adik kita kat rumah? Cuba lambai sikit. Ha, mana adik-adik kita di rumah? Apa khabar semua? Ah, itu dia enam orang ya. Mereka semua dari sekolah yang sama dengan cikgu iaitu SMK Engku Husin Semenye Selangor. Dan adik-adik boleh tak perkenalkan diri anda bagi tahu nama serta cita-cita lepas SPM nanti. Kita mulakan dengan Sylvia. Hai, selamat sejahtera. Nama saya Sylvia Simba. Boleh panggil saya Sylvia dan saya bercita-cita untuk menjadi sebagai pegawai polis pegawai polis cikgu bagus, bagus. seorang yang menunggak undang-undang kita ya di Malaysia ya. Seterusnya kita ada Shashmita. Hai selamat sejahtera. Nama saya Shashmita, anak perempuan S dan Sadurai. Boleh panggil saya Shash. Cita-cita saya ialah menjadi seorang doktor. Wow, Baik, bagus. itu pun menarik cikgu seorang penyembuh ya. Seterusnya kita ada Lee Si Hai, selamat sejahtera. Nama saya Ali Si Jun. panggil saya sebagai Si Jun dan cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang arkitek. Wah, wow. arkitek tu kita ada undang-undang polis. Arkitek ni cemelang ni. Seterusnya kita ada TJ Fisher. Hai, selamat jatuh. Nama saya TJ Fisher Arul Deva. Panggil saya TJ. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang doktor. Wow. Ah, TJ doktor TJ tu. Okay, Nanti okay. kita dah habis kat hospital ke? Doktor TJ di mana? Ha, Seterusnya kita ada Calvin. Hai, selamat sejahtera. Nama saya Kevin. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang jurutera. Jurutera. Baiklah, terima kasih Kevin. Yang terakhir kita ada Joanne. Perkenalkan diri dan cita-cita anda. Selamat sejahtera. Nama saya Joanne Rani Dia Surmani. boleh panggil saya Joanne. Cita-cita saya untuk menjadi seorang guru. Seorang guru. Ada cikgu punya ni anak didik dah menjadi Protegi mengganti saya. mungkin ah ha, pemangkin nanti ya. Baiklah terima kasih adik-adik murid dan talian dia. Ya. Saya suka jumpa anda semua dan juga cita-cita masing-masing tu. Semoga kita semua boleh capai cita-cita tersebut. Ha, dan cikgu tentunya kita juga ingin mematuhi SOP. Saya ingin jemput cikgu untuk mensanitasi tangan dahulu sebelum kita mula pembelajaran. Ya sudah tentu. Nasib. Silakan cikgu. Ha, bagus ya. Okey, izinkan ya. saya. Boleh cikgu sebab ialah kebersihan tangan sangat penting. Ini kena ya, sentiasa betul -betul nih. pastikan kita sapu betul-betul cikgu ya. ya. Ini yang bahaya ni. Betul keseluruhan tangan, betul seperti yang cikgu lakukan. Seperti di pergelangan tangan juga ya. Baiklah cikgu, nanti kejap lagi kita akan teruskan pembelajaran dengan pendidikan moral klinikan rakyat Malaysia kita. Tapi kita akan berehat sebentar saja. Anda semua jangan ke mana-mana, teruskan bersama kami di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Ya. Didik TV KPM Didik TV KPM anda masih bersama kami di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM dan nama saya Hanif Sean. Hari ini kita ada topik yang begitu menarik sempena bulan kemerdekaan kita iaitu mata pelajaran pendidikan moral dengan topiknya keunikan rakyat Malaysia. Tentunya saya temani oleh cikgu seorang guru cemerlang pendidikan moral iaitu cikgu Kala Devi dan juga enam murid dalam talian semuanya dari sekolah yang sama iaitu SMK Engku Hussein Semenyih Selangor. Ya. Cikgu kalau sebelum kita teruskan pembelajaran, sebenarnya saya ada soalan untuk adik-adik kita dalam talian. Ya, mungkin saya ingin saya nak tanya juga, apakah pendapat anda mengenai topik yang kita akan belajar hari ini, iaitu keunikan rakyat Malaysia? Ha, mungkin kita boleh tanya dulu Lee Sejun. Ha, apa pendapat Lee Sejun mengenai keunikan rakyat Malaysia ni? Ah, uh, okay. Saya berasa bab sebelah sini iaitu keunikan rakyat Malaysia ini ada sebuah bab yang sangat menarik hmm. dan juga bermakna kerana ini merangkumi kesemuaan budaya di negara kita dan juga kaum termasuklah Melayu Cina India, Iban dan Kadazazun. Okey, bukan itu sahaja, saya rasa ini juga ada kaitan dengan sekarang punya Olimpik Tokyo 2020. Contohnya, seperti atlet-atlet yang kita hantar untuk mewakili bertanding di peringkat antarabangsa, mereka juga memakai baju tradisional uh, Malaysia iaitu uh, seperti yang uh, Azizo Awang pakai dan juga Li dan Pandelela okay? Ini juga dapat menunjukkan bahawa mereka berasa bangga atas akan negara kita. Okay, dan sebagai rakyat, kami juga menyokong mereka tanpa mengira kaumnya. Okay, inilah pendapat saya. Terima kasih. Betul. Saya rasa itu sangat jawapan yang sangat cemerlang, Cikgu Goy Lee baiklah, seterusnya mungkin saya juga ingin tanya pendapat seorang lagi murid dan talian kita. Mungkin kita boleh menjemput Tijesh. Ha, apa pendapat Tijes mengenai keunikan rakyat Malaysia? Okey, uh, Malaysia merupakan negara yang sangat unik daripada negara-negara yang lain sebab uh, negara Malaysia mempunyai banyak kaum seperti uh, yang berbeza seperti Melayu, Cina dan juga India. kaum-kaum uh, yang berbeza saling kerjasama dan bertoleransi antara satu sama lain. Uh, seperti pertukaran budaya dan juga ada resam. Contohnya Uh, orang Melayu memakai congsam dan orang India memakai baju kurung. Uh, itu saja saya. Ah, menarik tu TJ, saya setuju sebab sebenarnya saya kenal ramai orang juga yang selalu buat baju kurung daripada kain sari. Ha, begitu menarik betul. cikgu. ya. Eh. Baiklah, saya rasa itu jawapan yang begitu cemerlang. Saya setuju dengan t Jash tadi sebab saya juga pernah tengok orang yang buat baju kurung untuk hari raya daripada kain sari cikgu. Ya, ya begitu unik kita punya campuran ini. Ya. Eh. Dan mungkin kita boleh tanya seorang lagi iaitu Sylvia. Silakan Sylvia, apakah jawapan pendapat anda mengenai keunikan rakyat Malaysia? Jadi pada pendapat saya tentang keunikan rakyat Malaysia ialah kita dapat mempelajari adat dan budaya dari pelbagai kaum macam Melayu, Cina, India, termasuk Sabah Sarawak iaitu Kadazan Dusun dan juga Iban. Lepas tu pada masa yang sama kita boleh menghormati adat dan budaya sesama kita supaya kita tahu macam mana mereka menyambut adat mereka dan adat kita. Jadinya dengan cara ini kita dapat meningkatkan ekonomi negara dan memperluaskan lagi negara Malaysia. Terima kasih. Awak oh, kami setuju dengan kami dengan kita Sylvia. Ha dulu kami duduk Sarawak tujuh tahun. Saya setuju tu cikgu sebab dengan percampuran yang kita ada sekali dengan perpaduan itu sama-sama kita akan membangunkan ekonomi negara kita bukan sahaja sosio budaya, ekonomi dan pelbagai lagi. Ya, Baiklah saya. cikgu, uh, mungkin kita ingin teruskan dengan pembelajaran kita dalam mata pelajaran perikan moral, keunikan rakyat Malaysia. Saya ya, silakan cikgu boleh tajuk hari ini sebenarnya satu tajuk yang sangat menarik ya sangat menarik kerana aa, apa yang pelajar akan pelajari ialah apa yang mereka warisi daripada zaman berzaman ya aa, maksudnya se sejak penduduk-penduduk daripada aa, yang datang ke negara ini dan mereka menjadi rakyat Malaysia ya mereka mewarisi pelbagai tradisi ya yang masih lagi hidup sehingga kini ya turun temurun so bayangkanlah kalau kita dalam aa, keberbagaian kita ni kita boleh mengekalkan tradisi kita, adat kita, resam kita. Jadi kita ni menjadi kebanggaan ya kepada penduduk lain ya, negara lain ya. Kita lihat ya apa konsep kita sebenarnya ya, konsep. Okey. Baik, konsep ini Malaysia merupakan sebuah negara yang unik. Tadi banyak pelajar sebut dah ya, unik kerana nombor satu kita mempunyai rakyat pelbagai kaum kita bukan saja berbincang tentang yang rakyat yang yang utama Sabah Sarawak kita juga ada orang asli kita ada juga yang dihasilkan daripada perkahwinan campur ya masyarakat yang berkahwin campur dan sebagainya dan ada juga penduduk-penduduk daripada luar negara contohnya Baba nyonya so kita pun ada ya budaya yang berasingan macam-macam di mana-mana kita pergi ya okey setiap kaum pula menganuti agama dan kepercayaan masing-masing okey uh, kalau uh, orang tak semestinya kalau orang India mesti beragama Hindu saja, ada yang beragama Kristian, ada yang memeluk Islam dan sebagainya. Jadi budaya mereka menjadi lebih uh, asimilasi ya dengan perkara ini ya. Kemudian kepelbagaian kaum ini tidak menghalang rakyat Malaysia ya untuk menerima dan saling menghormati norma dan budaya kaum lain. Kita tak payah selalu kita tak uh, fikir ya, kenapa saya perlu hormati amalan orang lain? Sebab kalau kita tak ada prinsip hormat yang asas ini boleh berlaku pergaduhan, boleh berlaku perselisihan faham dan sebagainya. Tapi kita sampai sekarang ya, masih lagi hidup aman dan damai ya. Seterusnya, keharmonian wujud apabila rakyat Malaysia menghormati antara satu sama lain. Saya tunjukkan contoh anak murid saya di sini. Mereka di sekolah sangat rapat ya. Apa-apa aktiviti yang saya buat memang mereka akan terlibat dengan begitu teruja ya. Tak pernah tanya tak pernah tanya kenapa saya tak boleh uh, join dengan grup saya saja kenapa saya perlu campur tak pernah ya kerana mereka mempunyai sikap yang baik ini ya jadi kita lihat uh, saya dekat hari ini highlightkan cuma uh, enam lah enam kaum sebab memang kita ada banyak tapi saya highlightkan enam kaum ya uh, mungkin saya nak minta bantuan anak murid saya ya okey siapa boleh bacakan yang kaum Melayu untuk saya okey kita ada Joanne Cik Joanne right? okey ya yeah. Silakan Joen. Tahu Melayu. Bahasa Melayu, makanan, nasi lemak, rendang, sate, pakaian, baju kurung, baju Melayu, perayaan, hari raya Aidilfitri, hari raya Adil Adha. Okey. Terima kasih Joen. Yang ini cuma asas ya. Bahasa Melayu pun ada dialek ya. Kalau kita lihat di Kelantan, dialek Kelantan, saya tak faham langsung dialek Kelantan. Kalau kita ke Terengganu saya pun tak faham. Tapi yang paling saya boleh faham cuma Johor sebab dia gunakan bahasa baku ya. Jadi walaupun bahasa Melayu pada asasnya tapi dialek-dialek ini juga dianggap sebagai kepelbagaian. Makanan yang disebut ni yang kita gemarlah ni nasi lemak, rendang, sate ya. Yang lain-lain jangan cakaplah. Makanan kita abundant Saya memang banyak ya. Cucu, kalau saya, cucu saya masukkan sekali pulut ketupat rendang cucu. Ha ya. ah, tu semua memang saya ha, favorite pulut. lah tu. Pulut, betul, betul, betul. Betul, betul. Ha, kemudian pakaian pun sekarang kebanyakan ya, kita lihat guru-guru di sekolah semua memang pakai baju kurung. Ya, dan baju Melayu mungkin pernah pakai tak semasa Hari Raya? Semasa Hari Raya, Cikgu. Ha, ha, Sekurang-kurangnya sekali setahun. Ah, ha, Okey, sekali setahun <laughs> saja? Sekurang-kurangnya. Ha, tapi kadang-kadang ha, okay. hari Jumaat juga. Kita pun ada satu, apa yang kita panggil kebarung. Ya. Baju kurung campur dengan ku, uh, uh, kebaya kurung. Ya. Uh, saya di sekolah selalunya memang saya pakai dua hari lah dalam seminggu tu saya pakai pakaian uh, baju kurung dan sebagainya. Jumaat saya pakai sari. Tengok budak semua mengaku sebab memang hari Jumaat mereka tunggu Cikgu Kala pakai sari. Ya. Okey, kemudian kita tengok perayaan memanglah cuti panjang. Ha, Ideal Fitri kita dapat cuti hampir seminggu. Yang baru ni hari raya pun cuti, jatuh kepada semasa cuti persekolahan satu minggu. Ya. Tapi sayanglah kita tak boleh beraya di kampung kerana masalah COVID. Ya. Mungkin lepas ini kita boleh beraya. Ya. Dan seterusnya, siapa nak baca kaum India? Anak murid saya. Okey, Tijeshwar. kaum India, bahasa, bahasa Tamil, Telugu dan juga Melayu. Makanan, dosa, idli, pakaian, sari dan roti dan perayaan juga terdapat di Bawali dan juga Tai Pusam. Okey, ini antara yang utama yang kita letakkan ya. Betul sure yang utama ya. Dalam bahasa pun kita tengok selalunya saya rasa kalau saya tanya you tahu bahasa Tamil saja you tak tahu bahasa uh, Telugu Malayalam kan tapi setiap bahasa ini dia ada perayaan dia berasingan mereka meraikan perayaan pakaian mereka pun berbeza tarian mereka juga berbeza ya okey kalau makanan yang kita tahu tose dengan idli macam-macam lagi kita ada ponggal rava kan kalau pergi kedai dekat apa kedai India kita boleh dapat macam-macam jenis makanan nah itu pun varian juga ya Okey, kemudian pakaian, sari. Okey, sari. Ah doti ini sebenarnya kita panggil vesti yang lelaki pakai yang bawah tu warna putih ya. mereka ni jarang pakai ni budak lelaki ni dia takut sikit pakai vesti ni sebab takut dia jarang. Okey, dan perayaan yang semua orang tahu Tipawali dan juga Taipusam. Tetapi ada satu lagi perayaan apa? Siapa boleh jawab? Perayaan apa yang kita sambut dengan besar-besar bawa lembu dan sebagainya? Apa tu? Ah, Tijesh. Sure. Ha? Apa dia Tijesh? Ponggol, yes. Ponggol diraihkan tiga hari. ya. Kita meraihkan tiga hari. ya. Tapi tak dapat cuti lah masa itu ambil cuti sendiri. ya. Hmm. Okey, sekarang kita lihat pula kaum yang kedua terbesar, kaum Cina. Siapa nak baca? Giliran? Okey, si Jun. Si Jun. Silakan. Okey, jadi kaum Cina. Okay. Bahasa iaitu Mandarin, Hakka, Cantonese, Hokkien, Hainan, fuzol dan juga jiuzao. Okay? Makanan termasuklah dim sum, kuih bulan, zongzi, tangyuan. Dan pakaiannya ni ialah chong sam, dan juga qi Perayaan ialah tahun baru Cina, cap gome dan juga tongzi. Okey, kita lihat ya, nasib baiklah si Jun yang baca. ya. Kalau saya baca mungkin sebutan <laughs> saya lain, ya, bunyinya lain. Sebab Bahasa kita mungkin kita ikut ejaan saja Sebab Zijun si baca, dia baca betul-betul. Saya nak tanya satu saja soalan dengan Zijun. Si Ada tak pakai samfu ataupun kipau? Pernah tak? Uh, uh, samfu ialah... Ya, saya pernah semasa saya uh, melawati rumah kawan saya ataupun ahli keluarga saudara saya, saya memang memakai samfu semasa tahun baru Cina. Manakala kipau ini uh, actually dia sama dengan cong sam, iaitu dia merujuk kepada... Uh, baju tradisional bagi perempuan. Hanya nama mereka berbeza sahaja. Okey, ini selalunya sekarang ni mereka pakai masa kahwin sajalah. Orang Cina pun jarang nak pakai ya. Kalau kita lihat perayaan-perayaan mereka tak pakai sangat pakaian ini ya. Okey, Iban, siapa nak tolong bacakan? Silvia nak baca Iban ke? Okey, Silvia. Okey, Iban, bahasa Iban, makanan manopansuh panso, kasam ikan, salai, pakaian, sirat, kelambi, kain tenun, baju kurung. Perayaan seperti gawai dayak, gawai antu dan gawai batu. Ah, ha, host kita mesti tahulah semua ni. Kata dah biasa kan? Betul. Okey, saya tanya tadi saya cek gawai hantu tu sebenarnya hantu ya, H A N T U eh. Dia sebut gawai antu ya. Gawai eh? antu. Okey. Ah, yeah. uh, yang dalam makanan ni saya tahu kasam ikan tu sebenarnya ikan pekasam betul tak? Hmm. Ah ha, ikan pekasam ni pun saya punya favorite. Selalunya yeah. boleh beli dekat lah. tengok pakaian hmm. dia ya. Saya nak para pelajar ya kamu uh, bolehlah masuk ke dalam uh, Google dan juga cari ya pakaian-pakaian yang kita sebutkan ya. Cari pakaian-pakaian kita sebutkan di sini supaya kamu tahu jenis-jenis pakaian ya. Dia berbeza sedikit ya. Kalau kaum Iban dia gunakan banyak manik-manik dan uh, sangat cantik warna dia. Sangat-sangat menarik dan mereka ada headgear dan sebagainya untuk kepala dan sebagainya. Okey, kita lihat pula kaum Kadazan Dusun. Siapa boleh bantu cikgu? Ah, Okey, Syasmita. Senyap saja dari tadi. Kau keadaan dusun, bahasa kadasan dusun. Makanan tuhau bina bina wa boso. Pakaian hima pogot, tongkong, siling dan tapi. perayaan pesta keamatan, pesta menginakan lunuk ragam. Okey, ah ini sebab Sasmita tak biasa bukan dia punya budaya jadi sebutan dia nampak lain sikit. Tetapi tak apa, kita jangan abaikan sesuatu kerana kita tak tahu. Mana tahu Sasmita nanti nak jadi apa tadi Sasmita apa cita-cita nak jadi doktor ke apa? Doktor. Ah ha, kalau doktor posting dekat Sabah Sarawak Okey kalau dah posting kat Sabah Sarawak dah boleh belajar dah benda-benda ni ya dan balik nanti kan tah mana tahu kahwin dengan orang di sana asimilasi belajar wow nanti kita tengok Sasmita <laughs> cara dia lain ya bagus ya okey kita lihat nanti mak dia marah saya pula okey baik kita lihat ni kadazan dusun orang Sabah dia punya pakaian basically dia pakai pakaian berwarna hitam tapi dengan ada gold okey trimming dia banyak yang ada gold dan mereka juga oh sangat cantik anak-anak ni pernah cantik. tak tengok Pernah tengok cikgu. Ah, sangat ah. cantik, comel, muka macam Sylvia tu bulat-bulat. Ah. Okey. Baik. Ah, yang ini satu lagi kaum cikgu tambah sajalah walaupun kita ada banyak lagi kita tambah ya. Okey, kaum penjabi, siapa nak baca? Ya, yeah. Keswin. Bahasa Punjabi. Bahasa Punjabi. Makanan, chapati, dal, sak, nasi. Pakaian, serban, kurta pejama, dupata, seluar kamis perayaan Hari Vesaki. Okey, terima kasih tiji, uh, tengok lupa dah nama cikgu. Ya, yeah. ah. COVID ya. Cashfit. Apakah yang <laughs> saya pakai ini adalah pakai baju penjabi. Okey, tapi perasan tak yang saya pakai ini dari negeri mana? Siapa boleh agak? Hmm, ada unsur Sarawak sikit. Cikgu. Ini Sarawak. Dah oh, tulis nama Sarawak. Betul, betul. Ini adalah manik dari Sarawak. Saya uh. memang pakai sebab hari ini kita punya program kan? Right. Baiklah, so kita lihat penjabi. Capati makan tak? Capati ni uh, yang lebih sehat berbanding dengan roti canai. Roti canai minyak, capati tak ada minyak. Okey. Lepas tu, kari dal dan kita ada mereka pakai serban. Orang Punjabi kan dia selalu pakai yang kepala tu serban. Okey, kemudian kurta, pejama, dupatta dan sebagainya ya. Okey, terima kasih kepada murid yang uh, membantu tadi. Baiklah kita lihat dulu mengapa penting. Mengapa keunik, uh, keunikan rakyat Malaysia ini sangat penting uh, untuk kita ya. Nombor satu, Bila unik kita belajar daripada kelainan orang lain dan kita mengukuhkan perpaduan rakyat Malaysia. Okey, kita tak anggap benda yang berbeza ini sebagai satu halangan. Kita pergi belajar, kita tanya, mungkin Silvia pergi rumah Syasmita, saya nak belajar buat muruku. Jadi mewujudkan perpaduan ya rakyat Malaysia ya. Seterusnya mengukuhkan kestabilan ekonomi, politik dan negara. Kenapa bila rakyat tak bergaduh, rakyat hidup bersatu padu, kerajaan tak fikir lagi dah tentang apa rusuhan kaum dan sebagainya. Jadi kita boleh meningkatkan ekonomi ya tak ada gangguan. Tengok pada masa COVID ini pun walaupun rakyat menghadapi banyak masalah, negara kita masih lagi boleh membantu penduduk yang susah ya. Sebab kita ada kekuatan ini ya. Dan menjadi kebanggaan negara Malaysia. Mana-mana kita pergi ya orang tanya. Malaysia ni apa special? Uh, mulalah budak kita bercerita. Negara saya ada ini, ada itu banyak lain. Kalau orang luar negara datang sini saya pernah dengar kawan saya bercerita dia nak makan dia rasa kalau 100 hari makan pun dia boleh pusing makanan tak berulang. Dia boleh tak tak payah ulang dia kata berjenis-jenis-jenis makanan ya. Kalau pergi Kelantan makanan dia lain ya. Saya suka makanan dekat Kelantan nasi Betul. kerabu apa lagi ya? Dia manis manisan je ke? Ah, manisan dan dagang. sebagainya. Okey. Ah. Cikgu, seperti, mungkin seperti yang dikatakan Malaysia truly Asia, Cikgu. Yes. Ha, sebab pelbagai jenis hmm. makanan yang kita yes. boleh jumpa di Malaysia, kan? Memang betul. Yeah. Baiklah, seterusnya mengekalkan keseimbangan antara kemajuan negara dan warisan budaya. Kita ni Malaysia, kalau peringkat dulu kita dianggap sebagai negara yang belum maju... Ya, ...tapi sekarang kita berada di tahap maju... Ya, apa semua di tangan orang kata di hujung jari ya tetapi kita masih lagi kekalkan budaya kita tak hilang identiti kita ya kita masih kekalkan identiti kita kita masih berpakaian kita mesti meraihkan perayaan hari-hari perayaan yang istimewa walaupun kita menghala ke kemodenan kita kata walaupun saya semakin moden tapi saya tak boleh lupakan ya warisan budaya saya itu yang kita banggakan dan akhirnya melahirkan generasi yang mengekalkan kebudayaan negara anak-anak yang ada di depan saya ini ya yang bersama saya yang menonton ini dan semua anda yang berfungsi ya untuk mengekalkan budaya ini supaya berterusan jangan pula bila dah kahwin lepas tu lupa Okey tak mahu malu, kita tak mahu konsep malu. Saya berharap si Jun ya. Lepas sini bila dah kahwin paksa anak-anak pakai pakaian tradisional. Okey, boleh ya. Okey, kita teruskan. Saya pasti dia Baiklah. boleh cikgu. Ha. Alright. Ha kita lihat dekat sini ada banyak cabaran ya untuk mencapai ya apa yang kita hasratkan ya. Satu cabaran bahasa. Hari ini a uh, boleh nampak anak murid saya walaupun bukan bukan Melayu tetapi boleh berbahasa Melayu dengan fasih agak fasih dan fasih. Betul tak? Saya seorang uh, guru India tapi saya pun boleh bercakap dalam bahasa Melayu. Itu yang kita kata kebegai bahasa tidak dapat. Masalahnya yang tak boleh faham langsung. Kadang kita pergi ke kedai, kita nak beli barang, kita tak boleh nak berkomunikasi. Apa yang kita nak beli? Kita nak main tunjuk-tunjuk macam dekat luar negara pula kita. Okey, seterusnya ini menjejaskan komunikasi. Kemudian kita ada cabaran budaya luar. Alamak, dapat saja pergi luar negara dah jadi orang putih hilang dah bahasa dah hilang dah tak boleh cakap bahasa tamil balik sini bahasa tamil bunyi macam orang putih ini yang kita tak tak, tak mau ya cabaran budaya luar menghakis jati diri kita dan senang ya, terpengaruh dengan uh, budaya negatif dari luar kenapa kita suka belajar benda yang tak baik dan kita lupakan benda yang baik ya kemudian polarisasi kaum siapa tahu maksud polarisasi pelajar saya ada yang boleh bantu ya JC Jun Ah, ya, saya tahu. Ya. Yeah. Okey, polaris polar polarisasi ini bermaksud di dalam sebuah keadaan Dapat dua pihak yang mempunyai pendapat, cadangan ataupun fikiran yang berbeza dan saling bercanggah antara satu sama lain. Wow, bagus ya. Bagus. Tak sangka dia boleh jawab. Sebab perkataan ini susah tau. Polarisasi hmm. ni dia ada pandangan berbeza tentang perkara tu. Jadi selalu bergaduh ya. Dan boleh menyebabkan konflik dan sebagainya. Dan akhir sekali di sini cabaran sosial. Perasaan tak sop. Saya nak tanya pelajar moral saya, tahu tak apa tu tak sop? Siapa tahu? Ah ha, yes, Kashwin. Terlalu fanatik. Ah, ha, fanatik, terlalu fanatik ya selalu fanatik sehingga tak mahu terima budaya orang lain tak boleh tak boleh saya tak boleh terima okey so ini adalah cabaran-cabaran yang dihadapi oleh rakyat Malaysia untuk mencapai keunikan dan perpaduan ya betul saya okay. setuju cikgu sebab ini semua cabaran yang saya rasa jika kita betul-betul memahami budaya masing-masing kita boleh elakkan cabaran-cabaran ini juga eh? dan seperti cikgu cakap cabaran sosial tu mungkin ada yang seperti kita termanya etnosentrik Ya, tak silap saya. Yes. Dan itu adalah satu perkara yang kita tidak mahu di kalangan kita di rakyat Malaysia. Ya. Dan yeah. saya rasa sangat menarik hari ini kita dah tengok dengan pelbagai budaya, bagai kaum yang Cikgu Kala tadi telah terangkan serta cabaran dan juga kepentingan keunikan kita di rakyat Malaysia. Lepas ini sebenarnya kita ada banyak lagi yang Cikgu Kala nak terangkan. Pastikan anda jangan ke mana-mana. Teruskan bersama kami di Sukses SPM 2021 Direct TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM anda kembali bersama kami di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM bersama saya Hanif Sean dan hari ini kita sedang mempelajari mata pelajaran pendidikan moral dengan topik yang, yang begitu menarik bersempena dengan kebulan kemerdekaan kita di Malaysia iaitu keunikan rakyat Malaysia ya. Kita membawakan kepada anda tenaga pengajar dengan 33 tahun ya mengajar iaitu Cikgu Kala Devi anak perempuan Arumugam dari SMK Engku Hussein Semenyai Selangor. Cikgu tentu kita juga ditemani oleh adik-adik murid-murid dalam talian ya daripada sekolah yang sama ya. Baiklah Cikgu tadi sebelum kita berehat kita sudah mempelajari mengenai keunikan rakyat Malaysia, jenis-jenis kaum serta kepentingan keunikan dan juga cabaran. Ya. Apa lagi yang kita ada hari ini Cikgu? Baiklah, kalau kita ada cabaran mesti ada cara untuk mengatasi ya. Saya Betul setuju. tak? Jadi kita lihat dahulu apa strategi ya? Strategi mengekalkan keunikan rakyat Malaysia. Strategi ini tidak hanya berada di tangan kerajaan atau mana mana satu pihak ya. Kita semua perlu memainkan peranan untuk menangani masalah ini supaya kita boleh mencapai kesepaduan dalam keunikan kita ya. Nombor satu anak-anak murid saya, kamu sendiri ya, diri sendiri perlu menerima dan menghormati keunikan semua kaum ya. Jangan uh, apa orang kata jangan pandang enteng ya terhadap amalan sesuatu kaum. Contohnya kita kata hari Jumaat orang India berpuasa. Bukan berpuasa lah makan vegetarian. Macam hari ini saya makan sayur. Janganlah berlekehkan dengan mengatakan, oh kalau makan sayur macam kata tak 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 baik lah macam kambing ke makan sayur tak baik ya ataupun apabila orang Islam berpuasa selama satu bulan janganlah pula orang bila orang kata jangan makan di depan mereka bukan mereka tergugat atau apa tapi kita hormat mereka kita sendiri hormat mereka kita kata janganlah makan di hadapan mereka ini cara kita menghormati itu yang kita kata menerima dan menghormati keunikan semua kaum okey seterusnya tidak memandang rendah adat atau kepercayaan kaum lain tijeshwar mana tijeshwar apa sebab orang india botakkan rambut ada beberapa sebab orang india lelaki botakkan rambut kenapa ya Ya cikgu mereka mempunyai satu A, macam satu wish a, mereka nak a, dapatkan itu sebab a, itu mereka botakkan rambut mereka macam untuk perayaan Thaipusam tu a, ramai lelaki yang botakkan rambut dan juga terdapat a, perempuan yang botakkan rambut bayar nazar sebenarnya ada satu lagi di mana orang India kalau mak atau ayah meninggal dunia anak lelaki perlu botakkan rambut sebagai tanda hormat ya tapi bila budak ni balik ke sekolah kita tak maulah pelajar lain apa ejek dia eh botak head botak chin tanpa mengetahui apa tujuan ya itu betul-betul menyakitkan atau menyinggung perasaan seseorang itu ya so ini yang kita katakan kita kena jangan pandang rendah adat ataupun kepercayaan kaum lain ya seterusnya kita sendiri perlu mengamalkan adat dan budaya dalam kehidupan harian saya terbayangkanlah anak-anak saya yang saya ajar selama ini dah mengajar 33 tahun ya Berapa orang lagi berapa orang yang masih lagi ingat nasihat cikgu dan a ikut ya adat-adat yang cikgu yang cikgu Lain kali bila pergi kuil pakailah baju sari ke kalau pergi mana-mana macam si Jun saya cakapkan pakailah pakaian tradisional semasa perayaan dan sebagainya. Kalau mereka ikut maksudnya kita berjaya. Okey. So ini kita kata mengamalkan adat dan budaya dalam kehidupan. Okey, apa pula peranan ibu bapa? Uh, Silvia boleh baca tak peranan ibu bapa untuk cikgu? Boleh. Ha, baca. Peranan ibu bapa. Satu, mengamalkan adat dan budaya dalam keluarga. Dua, mendidik anak-anak supaya menerima kepelbagaian budaya. Tiga, membawa anak-anak untuk menyertai aktiviti kebudayaan pelbagai kaum. Ha, yang penting. Yang jadi masalah, orang kata apa? ketam menyuruh anaknya berjalan lurus. Bapa mak tak pakai pakaian tradisional, tak guna amalan tak tak amalkan apa-apa paksa anak. Ha, pakai vesti pergi kuil, bapa pakai seluar seluar panjang pergi. Jadi tak boleh. Sebab tu kita kata kita sendiri perlu mengamalkan adat dan budaya dalam keluarga. Contohnya pada hari Tipa Wali pagi-pagi anak-anak akan mandi minyak. Bukan mandi minyak maksudnya mandi dengan minyak. Letak minyak dekat kepala orang tua. Orang tua akan letak minyak dapatkan restu dan pergi mandi tapi bapa tidur tak bangun tak bolehlah tak boleh so amalan ini tidak dapat diteruskan tengok semua ketawa ni mesti ada kes-kes dekat rumah ya <laughs> okey khususnya so, bila kita sendiri buat baru kita boleh didik anak-anak dari kecil kita didik macam mana aa, orang islam ya saya suka sangat ya anak-anak murid saya yang Melayu ni ya bila jumpa saja kita mak dia kata salam dia terus pegang dua-dua tangan dia salam dan cium. Dia tak pernah tengok orang yang dia cium tu salam tu Cina ke, Melayu ke, India tak ada. Satu amalan yang sangat baik. Saya memang suka dan saya jarang nampak ini dalam kalangan aa, orang lain. Okey, mungkin India dia jumpa Wanakam dia ajar. Okey, kita cakap selamat sejahtera macam tu ya. Jadi kita sendiri mendidik anak-anak kita. Aa, macam orang India dia kena jatuh di kaki untuk mendapatkan restu daripada ibu bapa. Tapi orang Islam macam mana you all buat? Cita, salam. Kan? Salam tangan tanganlah cikgu. Ah, itulah kan. Okey. Ah, okay. ya. ah di, si jun orang Cina macam mana ya? Cikgu nak tahu? Tak ingat. Ah orang Cina macam tak ada lah. Tapi kami kami akan cuba ah, tunjuk dan cuba mengucapkan. Terima kasih kepada cikgu ah ha, orang Cina dia punya style dia tunduk tau kalau kita depan dia kerja ah ha, tunduk dekat cikgu dia itu cara dia ya okey terima kasih baik kemudian ini yang penting membawa anak-anak untuk menyertai aktiviti kebudayaan pelbagai kaum ha, kalau ada ha, majlis dekat mana-mana bawa anak-anak heret dia pergi ta tengok tarian joget lah, ha, tarian naga lah saya kalau ada tarian apa apa lion dance lion kan masa Chinese New Year anak saya Memang berebut-rebut pergi tengok. Duduk tengah-tengah dekat situ tengok. Sebab kita nak dia rasa benda ini ada. ya. Okey? Sudah itu sekali kalau yang atas tiang dia <pronunciation> cikgu. Uh, ha, tapi kita yang suka ampau je lah. Kalau raya Cina kita ampau aja. Ha. Benda, <strep Review> benda lain kita tak nak kan? Tangan kita laju aja ampau <amas lists> <je unfaul> kan. Okey. <laughs> Seterusnya uh, siapa ya? Uh? Uh, Cashwin tolong baca kerajaan punya peranan Cashwin. Cashwin senyum aja Cashwin. Cashwin nak kena buka mic Cashwin. Ha, Cashwin cuba. Baik. Right. Tak nampak screen. Nampak, nampak ke? Screen. Bila... Cashwin boleh dengar ke? Ah tak, ha, boleh, tak boleh. apa kalau boleh. ah. Ha. ha, silakan. Dengar, tapi nampak tak nampak screen. Okey, tak apa. Kalau Cashwin tak nampak, Sasmita baca. Nanti ya, eh, Cashwin. Ha, Sasmita baca kerajaan membanyakkan aktiviti kesenian dan kebudayaan pada peringkat sekolah, mematabatkan dasar kebudayaan kebangsaan, mewujudkan muzium ini kesenian dan kebudayaan. Ya, terima kasih ya. Harap-harap Kashwin boleh boleh dibantu ya. Baiklah, kerajaan ini adalah entiti yang paling besar yang menguasai semuanya. Dia yang boleh membuatkan peraturan-peraturan dan juga uh, apa arahan-arahan ya. Contohnya macam mana kita membanyakkan aktiviti kesenian dan kebudayaan? Di sekolah, sekolah diwajibkan membuka kelab-kelab kebudayaan. Cina, India, Melayu dan pelajar akan disuruh belajar tarian, lah, belajar permainan kondakande ke macam-macam dia orang belajar ya permainan. Kemudian yang ini dasar kebudayaan kebangsaan ini adalah gabungan beberapa kebudayaan kebangsaan kita satu, yang utama ialah budaya Melayu, tapi kita masukkan semua budaya lain untuk melambangkan keistimewaan negara kita, ya. Dan ini museum ini kesenian dan kebudayaan kita memang ada museum-museum tertentu. Kalau kita pergi Melaka, ada museum yang khusus untuk Melaka. Kalau kita pergi negeri sembilan, dia memang ada. So negeri-negeri dia menunjukkan budaya yang berbeza, ya. Okey, saya rasa kita dah Uh, tengok dan kita tengok. Cikgu kalau saya boleh tambah sikit yang mengenai tadi cikgu saya setuju sebab saya suka ini sebab memang tanggungjawab kita semua. Kita tak boleh tuduh menuduh itu tanggungjawab orang lain, tanggungjawab so. jiran sebelah tetapi memang tanggungjawab kita, keluarga, serta kerajaan bersama-sama untuk uh, memupuk keunikan negara kita ini bersama-sama eh. Ya yeah, betul. Ketika cikgu cakap seperti di sekolah tu, cikgu saya sekolah di Sarawak, di Kuching Sarawak untuk tujuh tahun tu dan saya ingat semasa saya di sana, saya belajar tarian ngajak. Wow. Ah, ya, tak silap saya, tarian tradisional Iban kan. Ah. ah. so saya belajar tarian mengajak ketika di sekolah. Okay, Begitu okay. menarik saya rasa. Right, ah, right. Cantik pakaiannya juga. Memang. Lagilah lah lawa macam you mestilah <laughs> lagi cantik. Peminat <laughs> ramai. Okey, kita lihat ya. Jadi punca perselisihan kaum di Malaysia, kita kata perbezaan dalam unsur budaya. ya. Satu kita tadi dah bincang tadi, bahasa, agama, adat resam, perbezaan. Kemudian jarak sosial antara anggota masyarakat kerana kurang berinteraksi. ya, Tak ada interaksi. Seterusnya kecenderungan untuk mengekalkan identiti masing-masing. Tak nak bagi orang lain masuk ini identiti saya. Dan dominasi suatu kaum dalam bidang-bidang tertentu seperti politik perniagaan. Tak boleh orang lain tak boleh masuk. Bilangan anggota masyarakat majoriti dan minoriti lebih kurang sama. Dan akhir sekali penyebaran isu-isu yang sensitif. Ini merupakan punca perselisihan kaum. ya. Jadi ini adalah rumusan untuk pelajaran kita hari ini. Tapi yang penting kita nak tahu apa jenis soalan yang mungkin ditanya. Dan bagaimana kamu nak menjawab. ya. Okey, baik. Baik, saya letakkan soalan struktur yang pertama hari ini ya. Pernah dengar Vlog ya? Eh? Vlog ataupun video blog. Ha, ini kamu semua pandai. Cikgu-cikgu dah tua tak pandai. Ya? Ialah video pendek yang berkonsepkan dokumentasi berkaitan dengan info, minat atau ulasan sesuatu perkara. Mungkin kamu ambil tentang makanan, kamu ulaskan. Mungkin kamu ambil tentang pakaian, kamu ulaskan. Ya? Ramu bercadang untuk menghasilkan sebuah vlog tentang keunikan negara Malaysia dan menyiarkannya dalam laman sesawang. Ha, tolong dengar ya, ini tugasan yang cikgu nak bagi nanti bila kamu balik ke sekolah. Saya nak cikgu kamu kamu semua buat vlog macam ni ha ya. baru dapat markah <laughs> untuk PBD uh, PBS ha uh. okey baik berikan alasan anda untuk menyokong tindakan ramu berdasarkan satu nilai moral yang anda telah pelajari baik berapa nilai moral yang kamu pelajari sekarang siapa nak jawab ha cashwin 18 bagus Bagus ya, kamu belajar 18 nilai moral dan kamu perlu pilih nilai yang sesuai dengan soalan ini. Dan so, yang itu tiga markah sebab kamu kena bagi satu alasan untuk menyokong, apa nilai dia dan huraian dia. Seterusnya, terangkan kepentingan penerimaan masyarakat luar tentang keunikan yang terdapat di Malaysia. Masyarakat luar perlu terima keunikan kita. Okey, juga empat markah dan tiga cara anda mengekalkan keunikan rakyat Malaysia dalam kalangan rakan anda di sekolah. Kita lihat soalan ini ya. Baik untuk soalan struktur, soalan A, cikgu dah asingkan dekat sini. ya. Nilai yang kita boleh berikan ialah satu petrodisma. Petrodisma ini berkaitan dengan apa? Mencintai negara. negara okay. Baik, kerajinan. Okay. Berdikari, keberanian dan berterima kasih. So kalau kamu dah bagi markah untuk nilai di sini satu, dua markah lagi datang daripada alasan menyokong. Kenapa kamu menyokong Ramu? Kerana dia memperkenalkan kebudayaan dan adat tradisi Malaysia di mata dunia. Bila kamu buat vlog, bila kamu masukkan vlog dalam Instagram ataupun dalam Facebook dan sebagainya, satu dunia akan melihat dan mereka akan menghargai ya. Bila kita klik saja kita dapat wow, ini dari Kajang. Ini siapa betul tak? So memperkenalkan budaya kita menunjukkan keistimewaan rakyat Malaysia kerana kebanggaan warisan ini diwarisi secara turun-temurun. Bukan hari ini, bukan semalam tapi berpuluh-puluh tahun ya. Dan orang suka datang Malaysia kerana apa? Makanan cikgu tentu. Selain makanan? Kecantikan orang Malaysia? Osei. <laughs> Sebab okay. kita ada banyak tempat menarik yang ada ciri-ciri kebudayaan untuk dilawati, keunikan itu yang penting ya kita dan yeah ya, berkait tentu, dan ya. meningkatkan imej negara so ini dah markah tiga soalan kedua ni kepentingan penerimaan masyarakat luar satu kepentingannya ialah meningkatkan jumlah pelancong Okey, kamu boleh ambil mana-mana dua kali dua empat ya dan menarik pelabur asing untuk melabur di negara kita kalau saya ada cruise uh, saya nak buat Pro, projek cruise ha saya akan datang ke Malaysia sebagai pelabur ya untuk melabur meningkatkan ekonomi negara dan menerima kehadiran dan melayani rakyat Malaysia yang berkunjung ke luar negara betul baik seterusnya mewujudkan hubungan yang baik dengan masyarakat antara bangsa dan kita lihat jawapan untuk soalan yang terakhir tiga cara mengekalkan keunikan rakyat Malaysia dalam kalangan rakan anda di sekolah kita perlu mengunjungi rakan-rakan bila ada perayaan. Jangan pula orang bagi cuti, kamu tidur dekat rumah. Kawan ajak, jomlah pergi raya. Malah sangat tak nak pergi. Tak boleh. Bertukar-tukar tak berkongsi makanan. Ah, ha, Bawa lah tapi pastikan makanan itu halal. Boleh bawa ke sekolah dan ber, dan berkongsi ya. Dan terlibat dengan aktiviti kebudayaan dan persembahan di sekolah macam yang saya cakap tadi, kamu menari tadi yang betul ajak, tak? Okey. Ah. So ini jawapan untuk soalan struktur satu. Baiklah cikgu. Saya rasa ini jawapan yang terbaik kerana jawapan yang tepat serta olahan yang cukup betul ya cikgu. Tadi yeah. juga kita telah membincangkan mengenai strategi mengenai mengekalkan keunikan Rakyat Malaysia serta punca-punca perselisihan kaum yang kita harap tidak akan berlaku yeah. ya cikgu. Ya, harap dan saya rasa itu. pasti lepas ni banyak lagi yang cikgu kalau kita akan kongsikan mengenai keunikan rakyat Malaysia dalam mata pelajaran pendidikan moral ini. Pastikan anda jangan ke mana-mana. Kita akan berehat sebentar saja di sukses SPM 2021 di TV KPM. Dek TV KPM Dek TV KPM Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021 di TV KPM sama saya Hanif Shon dan saya ditemani oleh Cikgu Kala Devi Arumugam, Guru Cemerlang Pendidikan Moral dari SMK Engku Husin Semenyih Selangor. Cikgu ini mempunyai 33 tahun pengalaman ya Cikgu mengajar pelbagai mata pelajaran dan hari ini kita sedang berbincang mengenai mata pelajaran pendidikan moral mengenai keunikan rakyat Malaysia. Ha, saya rasa ini topik yang begitu menarik kerana kita ada cikgu yang India dengan seorang saya seperti Melayu dan kita bersama-sama untuk cuba menyampaikan ilmu kepada murid-murid kita di rumah. Ya cikgu, ya, inilah saya rasa keunikan ya. dan perpaduan kita. Betul, ya, betul tak cikgu? Betul. Baiklah cikgu Silakan. kan tadi okay. kan sebelum sebelum ha. kita berehat kita ada belajar mengenai struktur skema satu. jawapan soalan struktur ya dan ha. seterusnya cikgu akan kongsi lagi skema-skema skema jawapan supaya anda semua akan dapat markah penuh ha, ha cikgu akan kongsi rahsia kan, dia ya? Alang-alang dah buat struktur satu cikgu tunjuk satu lagi soalan uh, struktur ya silakan, okay. Cikgu. baiklah soalan struktur, struktur, struktur ni dua ni senang mungkin dia orang letak gambar macam ini saja contoh adat resam masyarakat pelbagai kaum diambil yang umum Melayu ada adat mencukur jambul apa anak baby yang baru lahir dia potong jambul. Orang India sadangga. Sadangga ni kalau anak perempuan dia datang haid kali pertama mereka akan buat upacara. Sekarang mungkin tak ada tapi kebanyakannya buat. Dan orang Cina jangan cakaplah makan besar. Sebelum tahun baru Cina orang Cina dia ada upacara makan besar. Tapi kita tengok soalan dia ya. Apakah kepent oh, kejap. Okey, baik. Apakah kepentingan ya, penerimaan masyarakat luar tentang keunikan yang terdapat dalam Uh, masyarakat ini ya. Satu kita lihat pelancong ya meningkat. Sekejap. Hmm, Ay, cikgu dah cakap. silap. Uh, tu. tak apa cikgu. Tak apa. <laughs> Okey. Nyatakan tiga kepentingan mengekalkan adat resam. Maaf ya orang tua tekan tak betul. Okey dan senaraikan <laughs> dua cabaran yang dihadapi. Ini sangat penting. Tadi kita ada belajar cabaran yang dihadapi ya. Tiga markah dan tergelintir anak muda tidak mahu meneruskan adat resam yang diwarisi. Jelaskan dua peranan ibu bapa ya untuk memastikan anak-anak meneruskan adat resam berdasarkan nilai universal yang dipelajari. Empat markah ya. Baik kita lihat soalan pertama tadi, apakah kepentingan supaya adat resam tidak pupus dan berkekalan sepanjang masa? Sekarang ni daripada zaman berzaman sampai sekarang adat masih lagi ada ya sebab ada orang yang mengikuti. Adat resam mengajar anak-anak bertingkah laku sopan dan lebih berdisiplin. Contoh kan, Aa, bila anak-anak Melayu diajar untuk bersalam, dia belajar berdisiplin, hormat kepada orang tua. Sama juga bila makan besar kan. Aa, orang dewasa dia duduk di meja besar, yang kecil duduk di meja kecil ya. Baik menjadi kebanggaan dan identiti yang diwarisi secara turun-temurun. Saya bangga memakai pakaian tradisi saya. So ini yang kita kata kebanggaan. Dan soalan B tadi kita lihat okey, dua cabaran ya yang dihadapi. Okey, baik ...patutnya tiga cabaran ya. Jadi pengaruh budaya kuning. Okey, pengaruh budaya kuning. kita pergi luar negara, kita belajar dari sana, kita datang sini, kita lupa identiti. Sikap malu terhadap adat dalam keluarga. Malulah nak pakai ciong sam lah, malu Okey, malu nak apa berbahasa dengan bahasa yang manis seperti kita, bercakap biasa kan nak cukup suka campur-campur, rojak dan sebagainya dan adat yang membebankan untuk diamalkan. Saya tak nafikan ada setengah adat agak susah ya dia membebankan. Banyak kita kena belanja duit dan sebagainya jadi mereka pun tak mau ya. Dan kita lihat pula soalan maaf. soalan yang C ni pada masa kini terdapat anak muda yang tak mahu ya. Jadi apa peranan ibu bapa? Ah, ha, ini yang cikgu dah bagi tahu tadi. Ibu bapa ajak anak-anak tentang adat resam sejak kecil, betul tak? Kemudian beritahu mereka tentang kepentingan secara adat itu diamalkan. Ibu bapa jadi suri teladan, tunjuk baru mereka tahu. Kemudian yang tadi saya cakap bawa anak-anak pergi menyaksikan perayaan ya, pergi cap gome, pergi tengok tarian singa untuk menunjukkan amalan dan anak tu rasa bangga. Wah, saya orang Cina. Tarian Cina ni bagus. Saya pun nak belajar. Dan mereka bangga dengan adat ini. So kita dah bincang soalan struktur ya. Okey. Nak tengok salah esay tak? Boleh, cikgu. Cikgu, kalau saya boleh tambah sedikit, cikgu. Boleh. Saya yang, satu benda yang saya paling suka ketika kita tengok anak-anak Buddha kita yang melalui upacara convocation di luar negara. Hmm. Ha, ramai yang suka pakai baju-baju tradisional kita. Yeah. Ada yang saya nampak ada pakai ciong sam, ada pakai baju kurung, ada pakai baju Melayu. Saya rasa itu yang terbaik, cikgu. Kerana Betul. mereka bangga dengan budaya kita Malaysia hmm. dan dicerminkan di luar negara ketika upacara convocation. Dengan anak-anak, nanti bila convocation pakai sari, pakai ciong sam, ya. Silvia nak pakai apa? Baju? baju kadazan ke baju iban. Okey. Baik. Seterusnya kita lihat ya. Uh, esay ya. Esay adalah satu bahagian ya. Uh, nak beritahu uh, kepada semua pelajar, pelajar perlu menjawab lima soalan struktur dan lima soalan esay ya untuk SPM tahun ini. Walaupun mereka menduduki pada 2022, tapi mereka perlu menjawab lima esay dan lima struktur. Jadi saya saya berkongsi soalan esay ya. Okey soalan esei pelbagai usaha dijalankan untuk, oleh kerajaan untuk membentuk perpaduan dalam kalangan masyarakat kerana rakyat Malaysia terdiri daripada pelbagai kaum dan budaya bincangkan tentang usaha-usaha yang dilakukan oleh kerajaan ya peranan kerajaan ya jangan abaikan ya kerajaan ya untuk mengekalkan keunikan rakyat Malaysia berdasarkan nilai-nilai murni ini yang penting yang dipelajari ya kita lihat baik antara nilai yang cikgu Uh, pernah aja kepada kamu satu mestilah patriotisma perasaan bangga kepada negara kerajinan sebab orang yang malas dia tak akan buat adat resam dan sebagainya okey memang malas nak buat kemudian berdikari tak perlu tunggu arahan orang kita sendiri ya raikan ponggel dan sebagainya keberanian dan berterima kasih jadi apa yang kerajaan boleh buat ialah mengadakan aktiviti kebudayaan rakyat Malaysia untuk mendedahkan kepada semua lapisan masyarakat tentang keunikan budaya yang terdapat di negara ini. Okey? Kerajaan membuat aktiviti kebudayaan. Kalau sekarang kita lihat uh, sambutan uh, hari raya peringkat kebangsaan, sambutan tipa wali peringkat kebangsaan macam itu ya. Dan mengadakan pesta kebudayaan dan kesenian pada peringkat negeri. Okey? bila buat pesta ramai yang akan mengambil bahagian dan mereka semua akan terdedah ya kepada ini. Dan negara maupun antarabangsa, negeri, negara antarabangsa supaya kita boleh menunjukkan pelbagai aktiviti kebudayaan di Malaysia. So kita bawa pelajar-pelajar, contohnya pelajar-pelajar permata pintar dibawa ke luar negara ya, dan mereka bawa acara seperti tarian, muzik, makanan, pakaian dan sebagainya. So murid kita menjadi duta kecil. Okey. Mengadakan rumah terbuka yang saya sebut tadi open house. Seronok eh pergi open house makan sate. Kalau datang Selangor Kajang sate. Mengadakan rumah terbuka secara besar-besaran yang disambut seperti Aidilfitri, Aidiladha. Saya rasa dekat Kajang mereka buat uh, sambutan Christmas peringkat kebangsaan dekat high school ya. okay itu satu cara. Baik. Mengadakan kempen-kempen kesedaran bagi menggalakkan masyarakat untuk terus memartabatkan budaya masing-masing dalam negara maupun di peringkat antarabangsa. Yang penting kempen ya. Kempen ini memberi kesedaran. Kalau kita lupa pun kita boleh ingat balik dan kita buat. Dan yang paling penting ini, video dokumentari tentang kebagai adat budaya dan warisan Malaysia agar lebih dikenali di media masa. Ini peranan murid-murid kita lah bila saya cakap buat vlog dan sebagainya. Dan menyediakan laman sesawang. Laman sesawang ni kita panggil apa? Website. Website. Okey, untuk memberi maklumat yang sah dan boleh dipercayai tentang kebudayaan serta kesenian rakyat Malaysia. Bila saya klik saja satu, saya boleh nampak semua jenis tarian. Okay? Dan mengadakan pertandingan kebudayaan pada peringkat sekolah, negeri, negara dan antarabangsa. Kita punya kumpulan tarian yang dari Malaysia pergi luar negara tak pernah balik tak menang. Mereka pergi luar negara, mana-mana negara mereka menang dan balik. ya dan menubuhkan lebih banyak sekolah seni Malaysia. Ini dekat Kuala Lumpur ada sekolah seni untuk mencungkil saya rasa dekat mana Museum Akib Negara ya. Okey, mencungkil bakat dalam kalangan murid-murid ya. Dan uh, rasanya kita dah sampai ke esei yang pertama ni lah. Okey. Baiklah. Kalau uh, ada soalan nak kan? tanya? Saya rasa boleh teruskan lagi cikgu dengan soalan esei ni. Bolehkah? Boleh. Silakan. Baiklah kita lihat soalan esei yang kedua. Anda merupakan seorang murid yang belajar di luar negara. Eh anak murid saya semua pergi belajar di luar negara. Saya boleh melawat mereka. Anda mengetahui bahawa sambutan citra warna. Pernah dengar tak citra warna? Citra warna ni pelbagai-bagai budaya, tarian dan sebagainya akan diadakan di Malaysia dan nak mengajar rakan-rakan anda untuk melawat ke negara ini. Kamu nak ajak kawan-kawan kamu dekat London ke dekat Amerika datang ke negara kita. Apakah keistimewaan Malaysia yang akan anda promosikan kepada rakan-rakan anda di luar negara? Kamu promosikan ya. Tengok. Soalan ini tak ada nilai. Tolong beri perhatian ya. Soalan ini tidak ada nilai ya. Esei yang tanpa nilai. Baik, satu rumusan, satu you boleh bercerita tentang kepelbagaian makanan. Tadi dah share kan? Kamu enam orang dah bacakan tadi, makanan mengikut bangsa, negeri dan lain-lain. Kamu boleh cerita, oh di Kelantan kami ada ni, di Melaka kami ada ini, cincalok dan sebagainya. Betul? Budu di mana ya? Pantai Timur juga? Kelantan. Kelantan. Ah. Suka tak makan? Saya suka budu. Sekali-sekala. <laughs> Makanan masyarakat majmuk yang hidup aman dan damai. Ramai yang tinggal bersama-sama tanpa bergaduh. Budak belajar tak bergaduh. Mengutamakan semangat kejiranan. Tolong menolong. Kita tak tunggu ya. Kalau orang sakit ke aksiden kita tak tengok. Oh ni India tak nak tolong. China tak nak tolong. Kita bantu sahaja. Kemudian kepelbagaian bahasa. Tadi saya dah sebut. Rakyat Malaysia boleh bertutur pelbagai bahasa. Okey. Ah ha, pelbagai bahasa kamu boleh tutur ya. Dan perayaan yang cikgu dah sebut tadi, okey, perayaan ini semua yang kamu boleh gunakan ya. Permainan tradisional, alat muzik dan boleh tambah lagi 10 poin. Senang saja kan nak jawab? Okey, macam mana? Boleh jawab? Saya sangat senang cikgu dengan struktur jawapan yang sistematik serta yeah. efektif Insyaallah untuk menjawab soalan-soalan esay dan struktur yang cikgu beri tadi ha, kan. tapi bila jawab yeah. nanti kena buat esay panjang bukan point macam ini betul sekurang-kurangnya ada point baiklah cikgu sebenarnya kita sudah sampai ke penghujung rancangan Wah, dan cepat, saya rasa ya? hari ini kita sangat bertuah kerana cikgu kita ada 33 tahun pengalaman mengajar banyak berkongsi rahsia-rahsia rahsia dan cara-cara menjawab soalan kita ingin berterima kasih kepada cikgu Kala Devi anak perempuan Arumugam guru cemerlang memberikan moral dari SMK Engku Hussein Semenyai Selangor. Kita juga ditemani oleh enam murid-murid dalam talian. Ya, mereka adalah Sylvia, Shashmita, Lisi Jun, Tijeshva, Kesvin dan Joanne dari sekolah yang sama SMK Engku Hussein Semenyai Selangor. Ya, kita tentunya ingin mengucapkan terima kasih kepada anda semua kerana bersama kami dalam satu jam ini kita belajar mata pelajaran berikan moral mengenai keunikan rakyat Malaysia dan pastikan anda duduk kat rumah tu pastikan anda selamat tetapi tetap bersatu padu dengan rakyat-rakyat rakyat dengan kawan-kawan anda yang lain ya. Hari ini kami di Sukses SPM 2021 nama saya Hanif Sean teruskan bersama kami di Didik TV KPM untuk pelajaran yang lain. Terima kasih banyak-banyak.